Assalamualaikum. Hari ni Kak T nak share resepi kudap yang senang je. Resepi krepek isi ketam. Okey, jom kita tengok bahan-bahan dia. Dua paket isi ketam yang artificial tu. Okay, yang ni kita lap sikit lah bagi dia kering. Garam secukup rasa. Setengah sudu teh serbuk Maggi secukup rasa. Satu setengah sudu besar tepung jagung. Dua tangkai daun kari. Satu setengah sudu teh serbuk kari daging. Okey, kita punya isi ni kita potong dia. Yang ni kita potong dia nipis-nipis lah. Carikan dia. Okey, yang ni dah siap cari semua. Okay, first kita masukkan serbuk kari. Masuk serbuk Maggi secukup rasa. Tepung jagung. Letak garam sikit. Lepas tu kita gaulkan dia. Bagi dia sebati. Bagi tepung jagung ni salut kita punya isi ketam tu, bagi semua-semuanya kena. Kak T punya dah cukup, sudah sebati. Tapi rasa dulu eh, cukup garam ke tak? Kalau perlu garam lagi letak. Okey, sekarang kita boleh goreng. Okey, minyak dah panas. Kita masuk kita punya isi ketam tadi. Api jangan kuat sangat eh, nanti dia cepat hangit. Kita goreng ni sampai dia garing. Bila dia dah dekat-dekat nak masak, kita masukkan daun kari. Okey, sekarang dia dah nak garing tapi tak garing sepenuhnya lagi. So kita boleh masukkan kita punya daun kari. Okey, yang ni dah garing dah. Boleh angkat, boleh toast dia. Kalau yang tengah cari idea nak buat meniaga sampingan kan, bolehlah try yang ni. Sedap lah. Modal dia kecil, kita boleh buat kat rumah kan. Bubuh lambalang. Lepas tu, lepas kira-kira modal dah, dah lepas semua dah. Letaklah harga dia. Bahan pun tak banyak. Bahan pula senang cari. Murah. Isi ketam ni pun tak payah nak beli yang brand mahal-mahal. Beli yang brand pasar raya tu pun boleh pakai. Dah boleh buat dah. Nanti cuba tau yang ni. Okey, ni saja untuk kali ni. Kita jumpa lagi next video insya-Allah. Jangan lupa like dengan subscribe channel Dapur Cek dan juga Dapur Cek Baking Channel. InsyaAllah next video Kak T share resipi lain pula. Terima kasih. Assalamualaikum.